Binti Ashraf bin Ahmad Afzal. Penolong Ketua Pengawas Siti Syakira binti Jemu. Yang Dipertua Muhammad Aidil Ashraf bin Muhammad Rizal. Naib Yang Dipertua Aspura Muhammad Sufian bin Asri. Naib Yang Dipertua Aspuri Iris Putri Akila binti Nazrul. Penolong Ketua Pengawas Pusat Sumber Khalif Dennis Iman bin Muhammad Izhar. Pengerusi Pemimpin Gerakan Sebaya Lim Ling Ling. Naib Pengerusi Pemimpin Gerakan Sebaya Nazihan Amna binti Badrul